tengok macam mana kerajaan Namrud. Namrud tumpas dengan seekor nyamuk. Sekarang ni pun kita takut dengan nyamuk tu tak? Ha? Dulu takut dengan dengki, dengki. Sekarang takut dengan apa pula? Apa nyamuk baru ni? Zika. Ha. Nyamuk Zika lebih hebat daripada dengki. Allah hantar nyamuk. Tuan-tuan, takut kita. Tuan-tuan, duit banyak kalau datang nyamuk Zika. Boleh rasuah. Ambillah 100 ni, hampir gigit lu tu, tu haji tu, haji tu tak pergi masjid. Boleh tak? Tak boleh. Allah hantar tentera-tentera dia. Harta pun tak pakai, pangkat pun tak pakai. Datang nyamuk Zika, boleh tak? Tak kenal aku ke? Aku ketua kampung. Nyamuk Zika tak takut dengan ketua kampung. Nyamuk Zika tak takut dengan adun. Nyamuk Zika tak takut dengan siapa pun kita. Inilah tentera Allah. Ustaz pun dia tak takut. Tak ustaz pun dia tak takut. Siapa pun dia tak takut. Sebab dia takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan dia menerima arahan daripada Allah. Ini kita takut ni tuan-tuan. Yang ketiga, sifat fakir yang disertakan dengan sifat zuhud anugerah. Ustaz kena jadi miskin ke? Tak. Diri kita sentiasa ada di rasa sifat fakir. Apa sifat fakir? Orang fakir ni berhajat kepada orang kaya. Siapa yang maha kaya? Allah. Dia sentiasa berhajat dengan Allah. Yang tu dia tak berhenti, tak abut. Minta dengan Allah. Nak berniaga, minta dengan Allah. Nak kerja, minta dengan Allah. Sebab aku dalam aku dalam pentadbiran Allah. Tiada yang lebih hebat melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini orang yang fakir. Ini hakikat fakir. Selagi ada dua tangan tuan-tuan, guna tangan ini untuk minta dengan Allah. Orang tuan-tuan tak boleh tolong kita. Tengok, ini sifat manusia. Kita buat 1000 kebaikan, kemudian satu hari kita buat 1 kesilapan, maka manusia dia hapuskan 1000 kebaikan. 1 yang buat silap. Allah Ta'ala, kita buat 1000 kebaikan, 1 kesalahan, ataupun kita buat 1000 kejahatan, langsung kita datangkan 1 kebaikan, Allah hapuskan 1000 kejahatan itu. Beza tak orang dengan Allah Ta'ala? Jadi buat apa lagi kita dah berhajat dengan manusia, bergantung dengan manusia? Tetapi syaratnya kita kena berusaha. Tuan-tuan kena kerja. Jangan pula lepas ni semua berhenti kerja.